Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kita lihat next kita punya design iaitu common drain. So pada amplifier ni kita lihat ini adalah common drain. So macam mana kita identify common drain? So tengok pada input dan juga output. Okay, so kita punya input kita dia apply dekat our gate and kita punya output apply dekat source. So kita lihat dekat sini di mana kita punya drain kita iaitu tidak ada sebarang resistor. Okey. So ini adalah kenapa tidak ada resistor setengah tu ada resistor plus dengan kapasitor jadi dia akan jadi macam ni. Okey. So dia ada satu resistor kat sini, kemudian ada satu kapasitor kat sini. Okey. Okey. Kalau kita letak resistor di sini sebenarnya boleh juga. Cuma masalah dia kita nak kontrol frekuensi low ni susah sikit. Kita nak kontrol frekuensi low ni agak sukar. So kalau ada resistor tapi let's say kita punya low frekuensi kita dalam kita punya respon signal respon kita, so kita ada bandwidth. Okay. So kita tak ambil kira dia punya low frekuensi, kita tak ambil penting sangat. Jadi kita hanya fokus pada high frekuensi. Okey lah. Tapi kalau ada low frekuensi, kita nak kontrol low frekuensi. So kat sini dia akan sukar sikit bila ada resistor di sini. Okey. Okey, so kita lihat ini adalah dia punya specification dan ini adalah dia punya low cut off dan juga high cut off yang diperlukan. Okey. So ini adalah karakteristik. Okey. DC karakteristik. So yang ni sebagaimana saya telah explain pada chapter 1. So ini adalah hasil daripada daripada chapter 1 yang telah kita rujuk. So saya guna pakai balik schematic pada chapter 1 yang ni. Okey, iaitu which is the actual value kat sini. So sekarang ni kita nak cari dia punya nilai Cin dan kita nak cari nilai kapasitor CO yang bersesuaian supaya dia meet kita punya design specification. Okey. So benda yang sama juga kalau kita lihat dekat sini untuk kita punya amplifier. So kita perlukan RS. Kita perlukan RS. So kat sini adalah VS. So plus minus Vin. So kita perlukan nilai RS. So kita kena cari dalam kita punya common drain. Ini adalah common drain. Apakah dia punya nilai Zin. So untuk common drain kita lihatlah dia punya AC equivalent circuit dia macam mana. Dan didapati dia punya nilai Zin kita sama juga dengan R1 selari dengan R2. So kalau kita nak draw juga kita punya common drain AC equivalent circuit dia. Okey. So kita boleh lihat dia punya AC equivalent circuit dia. So saya lukis kat sini. Okey, so kita lihat kita ada RS kat sini. So kita ada RS. Okey, kita punya input kita dekat gate. So R1 selari dengan R2. So dalam situasi ni common drain. So kita punya point kat sini. So kita ada gate, source, drain. So arah ni ikut arah aliran arus iaitu bergerak daripada drain to source. So ni adalah JM VGS. Okay, JM VGS.
Kemudian output kita dekat source, so kita ada RS dan juga RM. Kita abaikan effect of RS selari dengan RM. So kat sini kita punya view. So Zin kita dekat sini. So kita punya Zin adalah R1 parallel with the R2. So this is the value which is we get after we parallel these two resistance. So as I mentioned before, so we need to set our ratio between Zin and also the RS is near to the 1. So in order to achieve the value of 1, we need to set the RS signal kat sini supaya nilai dia kecil. So macam mana nak dapatkan nilai RS signal? So kita boleh gunakan formula di mana kita boleh bahagikan nilai Zin kita ni dengan nilai 10 ataupun dengan nilai 10, 100 ataupun nilai 1000. Kalau kita bagi dengan nilai 1000 kat sini, so kita akan dapat apa? 4.61 bagi dengan 1000. Kita dapat lebih kurang 46 ohm. Okey lah, nilai tersebut dalam 46 ohm, bawah dalam 100. Okey lah, ini consider. Seterusnya kita kena dapatkan nilai GM. So jangan lupa GM. So nilai VGS yang perlu kita masukkan dengan juga nilai VGS yang perlu dimasukkan. So ini kita ambil DC value. Tengoklah daripada datasheet. Okey, kita ambil nilai tadi dan nilai VGS yang kita perolehi secara calculation. Okay. So kita akan dapat nilai GM dekat sini. Okay. So seterusnya, so nilai RS yang kat sini, dalam untuk case yang ni saya gunakan, kita bahagi dengan 100 lah. Boleh juga, tak ada masalah. Ikut kesesuaian dalam kita punya design kita. So okay. Seterusnya kita nak cari apa sekarang ni? Kita nak cari low cut-off frequency. Okay. So low cut-off frequency, so kita ada dua kapasitan yang berlaku dekat pada bahagian C-in dan juga pada bahagian C-out. So kita draw kita punya AC equivalent circuit untuk dapatkan nilai kapasitor C-in. So konsep dia sama juga, iaitu pada bahagian input. So kita ada RS, so kita ada kapasitor C-in kat sini. So kita ada R1 selari dengan R2. So ni dekat gate. Okay. So kita kena buat apa? Kita kena open kapasitor kat sini ni. Okay. So open kapasitor C-in dan kita lihat jumlah total resistance. So dalam kes ni saya namakan sebagai ZG. Okay, berapakah jumlah total resistance yang dilihat dekat sini? Jadi untuk dapatkan nilai ZG ni, apa yang kita kena buat? Kita punya source kita kena short circuit. So kita short circuit, kita pintaskan yang ini. So kita ada RS signal. Okay, RS ini saya nak mengelakkan kekeliruan kalau kita compare dengan nilai RS di sini. So kita mengelakkan, kita buat R signal lah. So bila kita open, apa yang akan berlaku? So dia akan dapat bentuk circuit yang macam ni. Dia akan dapat bentuk circuit macam ni. Jadi berapakah jumlah total resistance dekat sini? So kita akan dapati ataupun ZG dia sama juga dengan R1 selari dengan R2. Lepas tu kita kena campur dengan nilai R signal. Okay, so lihat berapa banyak nilai ZG. Kemudian effective low cut-off frequency. So effective low cut-off frequency untuk common drain kita apply dekat kita punya source. Kita apply dekat kita punya source. Jadi kita ada dua kapasitor. C-in dan juga C-out. So ni akan jadi frekuensi low yang pertama dan ni akan jadi frekuensi low yang kedua yang kita akan perolehi nanti. So di antara dua frekuensi ini, yang manakah akan menjadi kita punya dominant ataupun effective low cut-off frequency mengikut specification. Okay.
So kita pilih dekat pada bahagian CO. Pada CO. So bila kita dapat dua frekuensi yang akan menjadi dominan maksudnya kita akan ambil nilai frekuensi yang paling tinggi di antara F1 frekuensi low yang pertama, and also the frequency low 2. So which one is the highest one? So if we set the frequency low yang kedua ni sebagai highest, so ini akan jadi kita punya dominant. So of course frequency low yang pertama ni kita kena bagi rendah lah. So cara nak bagi rendah dia macam mana? So kita boleh bahagi dengan 10, bahagi dengan 100. Bagi dengan 100 you akan dapat 3 Hz sajalah. Boleh juga, tak ada masalah. Okay. Cuma you akan dapat apa? Bila low frekuensi ni kat sini, frekuensi you kat sini, F sini rendah, kapasiti yang you akan dapat sini tinggi lah. Itu je lah perbezaannya. So next, apa yang kita nak buat adalah kita setkan kita punya low frekuensi pada bahagian input, iaitu bahagi dengan 10. So dekat sini kita pilih sebagai low cut off mengikut specification. So specification untuk low cut off frequency should be greater than 100. So kita pilih apa? Kita pilih 300 Hz. Kenapa pilih 300 Hz? Ikut kesesuaian. Sebab dia kata kat sini minimum dia should be equal ataupun greater than 100 Hz. So kita pilih 300 Hz. Okay. So kalau dalam test dan soalannya, okay. So kalau ada 10 orang pelajar, so possibility tak adalah semua 10 orang pelajar akan dapat pilih nilai yang sama. Kan ada yang pilih 100, ada yang akan pilih lebih daripada 100. Okay. So kita pilih 300 dan kita bahagi dengan 10, so akan dapat 30 Hz. So kat sini kita masukkanlah nilai frekuensi low input in, iaitu sebanyak 30 Hz, dan juga kita punya ZG yang kita calculate dekat sini. Okay. So kita akan dapat Cin dia sebanyak 1.14 nanofarad. Okay. So ni low cut off frekuensi berlaku dekat pada bahagian input. Seterusnya kita cari low cut off frekuensi yang berlaku pada bahagian output. Jadi macam mana kita nak kita nak solve pada bahagian output. Okay. So kita lihat kalau AC equivalent circuit kita overall dia duduk macam ni. Okay. Jadi pada bahagian output, apa yang kita kena buat adalah kita nak cari, kita akan letakkan satu, kita ada kapasitor CO dekat sini. Kalau saya draw balik dekat sini. Okay. So kita ada Cin dan juga CO. So kita nak calculate CO. Cin tadi itu kita pintaskan. Kita akan pintaskan. So kita ada R signal. Lepas tu kita pintaskan kapasitor Cin. So kita ada R1 parallel with R2. So kita ada gate kat sini. So ni adalah VS. Ini adalah kita punya source. So kita ada current dekat sini. So kita ground. So ni adalah GM VGS. So kita ada resistance RS. Lepas tu kita ada kapasitor CO. Next kita ada kapasitor, kita ada RM. So kita ada VO dekat sini. So saya tukar. So apa yang kita kena buat adalah kita kena open kapasitor kat sini. Open. Dan kita lihat total resistance yang dilihat dekat sini. Dan kat sini saya namakan sebagai, dari ikut analisa kat sini, saya namakan sebagai ZX. Okay. So ZX. Berapakah total ZX kat sini? Okay. Jadi untuk dapatkan ZX, apa yang kita kena buat? Kita punya source kita kena pintaskan. So bila tidak ada source, adakah yang ni open? So yang ni yang kita kena lihat. Adakah current dekat sini akan open? So kita lihat macam mana kita nak selesaikan bila kita pintaskan dekat kita punya V source tadi ni. Adakah kat sini open ataupun tidak? Jadi apa yang kita kena buat adalah kita lihat, kita buat KCL. Kita buat KCL, kita lihat total resistance dekat sini pada point sini berapa banyak. Okey, kita lihat total resistance dekat sini. Katakan kat sini sebagai
apa ni, offset. Ni bukan ZX, ZS ni ZS. Okay, so kat sini kita lihat total resistance, katakan ni kita namakan sebagai RX kat sini. Okay, so ni ZS. Berapakah total resistance ZS kat sini? Jadi firstly kita cari berapakah total resistance yang ada dekat sini, supaya kita boleh selesaikan supaya jadi bentuk dia macam ni. Okay, open. So at the end kita akan dapat macam ni lah. Ini adalah RL, ini adalah RX. Okay, so kalau ini kita buat, kita akan dapat bahawa total resistance dia ZS kat sini sama juga dengan RX campur dengan RL. So kita nak cari berapa banyak total resistance RX dekat sini. Jadi apa yang kita kena buat adalah kita cari macam mana yang saya explain sebelum ni. Kalau kita ada satu circuit, okay, yang kompleks dan kita tahu nilai IX dan juga voltage yang total voltage kat sini, okay, plus minus VX. So kita boleh determine RX total iaitu dengan kita bahagikan saja VX dengan IX. So dia punya idea dia sama macam ni. Jadi kita kena cari, kita ada voltage kat sini, okay, VX. So kita nak cari apakah equation yang berkaitan dengan kita punya RX total, which is VX divided with the IX. Okay, so macam mana kita nak selesaikan ini? So kita buat, kaedah ada kita buat KC, kita buat KCL. Okay, kita buat KCL kat sini. So kita akan dapat di sini IX, jadi current turun bawah, kita dapat sini. So kita lihat point dekat sini. So point kat sini apa dia? So kita ada negatif IX, okay, turun ke bawah, campur katakan IRS, ini plus minus VX. Lepas tu yang masuk pada point kat sini adalah negatif GM VGS sama juga dengan kosong. So kita pindahkan IX kita ke sini. So kita akan dapat IX sama juga dengan, manakala IRS ni macam mana? So VX bahagi dengan, kita ada resistan, current yang masuk pada dia. So katakan R kat sini, current masuk kat dia adalah I. Okay, apakah tindak balas dia? Kita akan dapat voltage across resistan tersebut. Kita akan dapat voltage across the resistance tersebut. Jadi arah arus yang masuk, automatik dia akan generate polarity positif kat sini, keluar negatif. So kita akan dapat V dekat sini. Kita pakai V, V sama juga dengan I kali dengan R. So kat sini dia kat sini gunakan I. Apakah nak dapatkan nilai I? I sama juga dengan V over R. So V kita adalah VX bahagi dengan RS. Tolak GM. VGS adalah voltage V gate, rujuk daripada gate ke ground, tolak dengan voltage V source, rujuk daripada source ke ground. Jadi since kita punya VG kita sama juga dengan kosong, okay, kosong kat sini, sebab kita disable kita punya source kita. Kita pintaskan kita punya source kita, sumber bekalan kita tak ada, kosong. So kita hanya ada nilai VS, di mana nilai VS ni sama juga dengan nilai VX. So VS sama juga dengan nilai VX. So at the end kita akan dapat apa? Kat sini, ini kita akan dapat kita punya nilai VX. So negatif kali dengan negatif, positif. So VX over RS campur dengan GM VX. So kita ada IX kat sini. So finally, okay, finally kita akan dapat apa kat sini? So VX over IX sama juga dengan, yang ni sama juga dengan nilai RX, sama juga dengan nilai 1 over RS campur dengan nilai GM, dan kita akan dapat di sini sama juga dengan GM parallel with the 1 over GM parallel with the RS. Okay, kita akan dapat yang ini.
Kemudian kita akan selesaikan lah untuk dapatkan ZX total dekat sini. Okay, so kita akan dapat apa kat sini? ZX campur dengan RS. So kita akan dapat apa nilai dia adalah sebanyak 100.40 kilo. Dan kita punya low cut off frequency tu efektif dia berlaku dekat pada bahagian input. So kita masukkan dekat sini 300 ZS dan kita akan dapat CO kita sebanyak 5.28 nanofarad. Okay. Seterusnya kita cari high cut off frequency pula. Okay, sebelum dapatkan high cut off frequency, apa yang kita kena buat adalah kita draw kita punya model untuk FET, model AC equivalent circuit untuk FET. Kemudian kita masukkan 3 kapasitan yang memberi kesan dalam kita punya high cut off frequency. So 3 kapasitan resistor tersebut adalah daripada gate ke source, ni gate ke source. Dan ini you kena draw ikut macam mana kita punya common punya configuration. Kalau common drain, input kita dekat mana? Gate. Output kita dekat source. Manakala drain kita adalah kita jadikan dia sebagai reference, which is kita ground it. Okay. So kita akan bila kita lukis balik ketiga-tiga kapasitor ni, so kita ada satu kapasitor yang menghubungkan daripada gate ke source. Dan kita ada satu kapasitor yang menghubungkan daripada source ke drain. Manakala kita ada another capacitor which is make a connection ataupun make a reference with from the gate to drain. So kita ada 3 capacitor. So dalam FET, dalam high frequency, apa yang kita ada kat sini? Kalau awak masih lagi ingat, kita ada ZF kat sini, satu feedback capacitor. ZF kat sini. So ini kita punya Vin dan juga kita punya Vo. So kita akan analisa dalam konsep bila apa yang dia akan buat adalah dia akan convert macam ni. Okay, ZF in dan juga kita akan dapat ZF out. Okay, so ZF ni akan jadi kita punya kapasitan CGS kat sini. So ini akan jadi kita punya dalam analisa Miller. So kita akan gunakan nilai kapasitan ini. Okay, alright. Jadi kita apply baliklah formula sebagaimana yang saya tunjukkan dalam slide yang sebelum ni. So kita perlu dapatkan nilai ketiga-tiga kapasitor ni. Okay, so kita akan dapat CGS, CGD dan juga CDS kat sini. So dekat sini kita kena lihat berapa banyakkah transition frequency, which is the maximum high frequency which is support for this transistor. So by using this kind of formula, so we can see that Ft is equal to 93.5 MHz. So this is the maximum high cut off frequency for this kind of transistor. Okay, for this kind of transistor. Okay, alright. So kita kena dapatkan AB mid. So AB mid untuk common drain sama macam BJT common. Kita ada common emitter, kita ada common base emitter dan juga common collector. Okay, so kita lihat sama konsep macam common collector. So kalau common collector, kita punya gain kita, AB mid kita menghampiri nilai 1. So dalam situasi ni AB mid kita adalah lebih kurang sama juga dengan 0.95. Okay, so next kita akan dapatkan kapasitor Miller pada bahagian input. Pada bahagian input. So, kalau kita draw AC equivalent circuit kita, so kita ada R signal, so kita ada R1 selari dengan R2, so kita ada VS. Okay, so kita akan letak sini satu kapasitor C nilai input. Okay, kemudian kita ada ada kat sini. So dalam situasi ni kita abaikan kesan dari gate, source, drain. Okay, so kita ada dekat sini RS selari dengan RL.
Kita ada satu capacitor similar out. Jadi kita nak cari similar in, so kita akan gunakan konsep ini. Ini adalah feedback capacitor CGS. CGS feedback capacitance tekan dengan satu tolak dengan AV mid campur dengan CGD, campur dengan CGD. Okey, kita ada kapasitor pada bahagian input. Saya campur dua kapasitor ni. So kita akan dapat kat sini sebanyak 1.06 picofarad. So total resistance pada bahagian input adalah kita kena pintaskan kita punya source. So kita akan dapat R signal selain dengan R1 selain dengan R2. So kita akan dapat ini. Manakala frekuensi high input yang kita akan perolehi adalah kita masukkan dia punya equation dia, which is for high frequency is equal 1 over 2 pi R H in. R H in total dia berapa banyak times with the similar in capacitor pada bahagian input. So kita akan dapat 3.29 MHz kat sini. Okay, so pada similar out, apa yang kita kena buat adalah masukkan dekat sini dia punya equation. Okay, rujuk pada slide yang awal-awal. So kita akan dapat kat sini campur dengan CDS. Okay, CDS dia, kenapa campur dengan CDS? So, rujuk balik kat sini, pada bahagian output kita ada satu kapasitor CDS. Okay, campur dengan kapasitor CDS. So sebagaimana yang saya maklumkan sebelum ni, so bila ada dua kapasitor yang disambungkan secara selari, so dia punya total kapasitor adalah kita campur. Kita campur. So kita akan dapat sini 0.94 picofarad. So bagaimana pula dengan dia punya nilai total resistance pada bahagian pada bahagian output kita. Okey. Pada bahagian output, apa yang kita kena buat, kita akan pintaskan kita punya source kita kat sini. Okey, so kita akan pintaskan kita punya source kita kat sini. Okey, so kita akan lihat dekat sini apa kesan dia. So kita nak lihat total resistance kat sini, RH out. Berapa banyak RH out kat sini. Jadi nak dapat kat sini, so kita akan buat KCL lah, samalah KCL kat sini. Okey, so kita akan dapat sini pada point sini. Ni samakan, kita namakan sebagai IX. So kalau awak lihat konsep ini, yang ni sama macam yang ini. Sama kan? Cuma kat sini kita ada RS. So kita bawa RS ni selari dengan RS, satu resistance. So kita akan dapat kat sini nilai dia sama juga dengan RS selari dengan RL selari dengan 1 over GM. So sama. Sama je kat sini. So kita akan dapat dia punya RH out sama macam dengan analisa kita yang pada bahagian low tadi. Okay. So kita akan dapat RS selari dengan RL selari dengan 1 over GM. So kita akan dapat total output resistance iaitu sebanyak 402.62 ohm. Kemudian kita masukkan dalam kita punya analisa dekat sini dan kita akan dapat kita punya total output frekuensi adalah 420 MHz. Jadi bila kita ada dua frekuensi output, dua frekuensi high cut-off frekuensi, okay? So pemilihan kita adalah pada bahagian yang paling rendah sekali, paling rendah sekali. Jadi di antara dua kapasitor amplifier tersebut, yang paling rendah adalah sebanyak dia punya high cut-off frekuensi yang paling rendah adalah pada bahagian input, iaitu sebanyak nilai frekuensi dia ada sebanyak 3.29 MHz. Jadi kita compare dengan kita punya specification. Specification dia kata should be less than 500 kHz. Tapi kat sini dah tinggi daripada 500 kHz. Jadi kita kena buat apa? Kita kena letak satu kapasitan, tuning kapasitan pada bahagian sama macam sebelum mana yang saya explain sebelum ni, pada bahagian tak boleh letak pada bahagian input, kena letak pada bahagian output. Jadi kita nak high cut-off frekuensi itu kurang daripada 500 kHz. So kita pilih dekat sini. Okey, kita pilih dekat sini sebanyak 400 kHz. Kita pilih ni 400 kHz. Okey. Jadi kita letak pada bahagian output. Okey, so kita dah cari dah. So berapa banyakkah nilai, kita kena cari berapa banyak nilai kapasitor output apabila kita letak kita punya high cut-off frekuensi kita sebanyak 400 kHz kat sini.
So RH out kat sini tak perlu nak ubah balik, tak balik kat sini. So total resistance adalah sebanyak 988.25 picofarad. Jadi apa yang kita kena buat adalah kita kena letakkan satu kapasitor, tuning kapasitor yang selari pada bahagian kita punya C miller out. Jadi bila letak selari, operasi dia adalah campur. So ni kita kena tahu berapa banyak CT dekat sini, tuning kapasitor. So tuning kapasitor kita adalah sama juga. So this is the equation dia. C out sama juga dengan C tuning campur dengan C miller out. So C miller out kita tahu, CO pun kita tahu daripada atas ni. So kita boleh cari nilai C tuning kapasitor. So C tuning kapasitor adalah sebanyak 987.31 picofarad. So kita nak letak macam mana? So kita akan letak kapasitor tuning kita pada bahagian output dekat sini. So kita akan letak sini 987 dan kita lukis balik kita punya circuit dan masukkan nilai C in dan juga CO. So ini semak balik lah, takut saya tersilap. Okay. Kemudian kita buat simulation. So kita bila kita buat simulation dekat sini. Okay, so kita punya high cut off frekuensi kita. So ini kat sini high cut off frekuensi kita dapat lebih kurang 575 kHz. So ini kalau ikut specification should be less than, tapi kita tak dapat. Okay, jadi you boleh adjust lagi. So ini berlaku kita punya dalam segi dari segi kenapa dapat lebih kat sini, kenapa tak dapat tepat exactly. Okay, so dalam analisa ni ada beberapa parameter yang kita ignore, iaitu pada bahagian nak dapatkan nilai ID. Okay, banyak kita telah buat simplification. Okay, kita abaikan nilai RO dan sebagainya. So itu akan menyebabkan nilai yang kita akan perolehi, okay, tidak begitu tepat. Okay, tapi kita masih lagi boleh, okay, terima dengan nilai yang kita peroleh ni. Taklah jauh mana bandingan 400 dengan 500 kHz ni. Jadi tapi you boleh adjust lagi. You boleh adjust supaya dapat kurang lagi. Okay, so you boleh adjust kita punya tuning capacitor ni kat sini ni. So set lah nilai lagi kurang. Okay, so dalam segi calculation, okay, kita letak kat sini. Kalau 400 you dapat 500 lebih. So letaklah lagi rendah lagi. Okay, so ataupun you boleh ambil kesan nilai RDS kalau nak dapat lebih tepat. Okay, so kemudian kita akan dapat nilai low cut off frekuensi kita sebanyak 300. So dalam kita punya analisa, low cut off frekuensi kita memang kita set kepada 300 Hz dan kita dapat nilai dia. So acceptable nilai-nilai macam ni acceptable. Okay, so tu sajalah dengan untuk explanation untuk common drain, okay, untuk transistor FET. So next nanti kita akan lihat video yang seterusnya berkaitan dengan common gate. So ini kalau kita adjust kepada standard value. Okay, standard value kita adjust. Okay, so kat sini nampak akan berlaku sedikit penambahan lagi. Okay, so you boleh play around dengan this value. Tapi konsep dia lebih kurang sama. Okay, dan you boleh apply untuk analisa common drain. Sini Okay, so next video nanti kita akan lihat common gate. Okay. So saya stop di situ saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.